pada Ramadan. Alhamdulillah. Seksyen 28. Okey, jalan tu, jalan. Kau buat apa? Buat sup. Buat sup? Alia okey ke? Alia buat apa? Alia, nasi ayam, nasi ayam. Buat apa? Buat sup. Buat sup juga? Buat apa kau panas-panas ni? Ha? Buat lagi. Ha. Okey ke hari ni? Alhamdulillah tu okey. Mantap. Okey. Itu jangan bagi kena panas ni, Mi. Tu timun tu. Letak kat depan. Kenapa buat timun banyak-banyak ni? Ayam ni dah habis. Ya, nasi ayam, nasi ayam. Siapa yang buat banyak-banyak ni timun? Akak. Ya Allah. Banyak sangat. Senang aja buat tu. Cakap sikit. Hai. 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 H